Hãy
Pentiro. Tak apa kan teh? Kau pun tu putih, entah. Tak apa kan teh? Jangan terang ya. Entah. Jika terang, lah, melun. Kena coba. Tapi kumpit, muka nanti. Yang pun mom mukun dia, kasut semua. Mom yang, mom, mom mui, kit mama ceng. Con bulat đi. Jom ni. Hei kau. Hei mum. Thank you.